Ha, apa lagi korang ambil Aldous lah. Jangan bagi si Faris tu. Aldous. Kalau nak menang. Ha, Mio ambil Queen tu lah. Queen. Ha, elok. Oh, ni Mio, ni Mio. Eh, dah pihak penuh. Takut. Ha, kita cari pakcik cek. Dia mengamuk, dia mengamuk cek. Meratakan Leona. Lepas habis ni pakcik cek. Dia mengamuk cek. Sekejap, sabar, sabar. Mati lu kontrol-kontrol. Yang share saja yang jawapan betul, okey? Kalau tak... Saya teringin sangat nak minta skin Mia Atomic Bullet X. That's a very good idea. Ui, Uji pun ada. Mestilah. That's a very good idea. Apa tu kau? The falling stars brought us here. Your team. Jadi siwa lah, Farid. Siwa, okey, okey. Let's go. Aku aduh, Intel lah. Itu mesti tarik. Gue Intel. Gue nak ban pun kan? Ban dia apa bang? Ban dia apa-apa yang suka. Ban dia lah apa-apa di TV ni. Hanabi, Sanjo, your team is what's the one going to my mini? Jadi magic is my life. Your team is ah, ini tahu, ini tahu. Nak main apa? Wow. I am the power of light and color. Wow, wow. Two of my favorites. Terima kasih. Namanya ini namanya skin beli tapi tak nak pakai. 700. Nama tak. Nampaknya kita berhenti beli ke dah. You should. Benda pelik ke ti? Benci sangat ke? Pelik ke ti? Arame! Arame! Arame. Dah bila Arame pakai kufra ni tau? Arame mengamuk, mengamuk, mengamuk habis kan? Ah, sakit untuk. Weh, meow. Weh, meow. Eh, hancur. Ready, ready, kalah. Warna putih. Tak tahulah. Amin yang kacau, Amin. 700. Off. Apa tu tau?
Ini salah. Tapi walaupun rambut Pak Cik warna putih tetap handsome dulu. Itu ke? Iwa! Iwa! FYP, terima kasih. Tanda aktif. Dah dia nampak tu. Iya, aku sepatok teman-teman. No, MKH. Mau apa cang? Dua tiga. Okay. Kita nak tengok, kita nak tengok Ariel main macam mana. Nampak begitu padu eh penggunaannya. Allah tentu. Rasa macam nak tembok bahan je tadi. Apa dia? Gue pencuri di atas. Habis dimakan serigala. Kamu semua nak. Tak nak datang. Tolong-tolong apa, tak nak datang. Tolong buat kerja ni. Oh, tak yang penting lah. Balah lah. Nak ambil air sekejap lah. Buat air sekejap. Kita kira-kira dia. Kita dah mati bunuh tu. Oh, fight-fight ni tiga sama ni. Oh, duk Rafa. Baik lah Rafa. Oh, Rafa bunuh yeah. Chocobi je. Oh. Tertelan Ailio Chocobi. Kalau kalah ni korang berehat eh. Bagi diorang lawan babi. Tak nak datang kamu semula. Allah, tarik dirinya ni. Apa benda lah. Mana berapa? What the hell? Weh, buat benda. Apa benda tu? Ramai lah. Ramai cok. Aha. Bawa hang tau. Aha. Hey, game tak habis lagi. Ha, nampak macam tu Chocobi ya. Allah, Chocobi si baik sempat pula ni. Berlari. Oh. Oh ya Allah.
ke record. Kenshin, buat sesuatu Kenshin. Kenshin, aku dah jahit. Uy. Amir terhenti tau. Oh, ilah lama. Ya Allah. Uy. Uy. Satu lawan empat pun tak dapat tu. Dua orang satu lawan empat tu. Oh, Rafa masuk Rafa. Jangan mati Rafa. Ya Allah, Rafa mati macam tu je. Rafa masuk kepala tu. Oh yo. Kau dah mentamilkan diri ni ah, Zal. Mentamilkan diri. Kenapa? Kau sekarang buat apa ni? Ya kita gila. Allah tarik tank. Bem. Makan. Oh, dapat balik nyawa eh. Gila lah main battery ni dapat balik nyawa. Eh, bila dah dapat alti, Mat? Kalau aku dapat bila ni, sikit ni. Dah alti, go. Anjing si babi ni, Kimak. Ya ilah, lama. Macam tu je. Joy dia buang, jadi dia bunuh. Macam tu je, kena. Memang lucu kat pakcik. Dia pergi masuk, dia nak bunuh si Miao. Itu memang lucu sekarang. Aduh, kena jauh. Nampak tu macam korang kalah ni. Eh, mulut jaga lah mulut. Ya, pakcik tengok korang punya, korang dah terdiam dah. Selalunya memang memang macam kalah, tengok korang macam tak berani ke depan je. Ni Aril ni main, power gila. Rafa jangan terlalu ni, baik-baik hati-hati. Oh, ya. Oh. Weh gila kata kat Omak Amin. Tak ada ulti. Ultu Power Ranger. Persist this contact.
download tu. Oh, sikit lagi eh. Uji kalau uji ni. Oh, yo, power ni Amir. Betul-betul mengacau tu. Oh, Mio dah pernah datang. Kau dapat kacau kombi ni. Oh, aduh, kacau kombi jadi mangsa. Kacau kombi bahaya tu. Oh, tak rasa tu. Arin, bau gila. Paksa tu. Mantap-mantap ya, ini yang kita makan. Perlawanan yang berlaku. Ah, Amir. Nah, tu. Ujuh, macam tu kita bunuh, Joy. Amir dah hati, Amir dah hati. Amir dah hati. Dia pergi, tapi yang lain tu power. Kita tak sabar nak tengok satu. Kita gila, Amir ni cakap ni cakap omak, Amir. Kita tak sabar nak tengok coklat ni. Amir! Gila lah, Amir ni. Habis Faris terkangkang macam tu dia buatnya. Gila Amir pandai. Ingat Amir apa? Ingat Amir macam dulu ke? Kau hanya bisa katuk. Ingat Amir hanya bisa katuk. Ha, kamu hero, mana rendah. Hero pulis dah besar. Gila, dia punya nonik pun dah besar. Jangan mana rendah. Itu dah bagi cakap dah, dia cakap bahamu dah. Amir tu tak, nak kena beli motor lah. Amir kembang tu. Terimalah korang kenyataan yang korang akan kalah. Okay. Tu siapa pula tu, ya Allah. Hai. Boleh dapatnya. Oh ini. Astaga. Alamak. Ya Allah. Menjaga. Oh, betul. Oh, ni dia. Ini kemau kan ni. Oh, tu dia. Oh. Oh, sakit tu. So. Ui, kuat jam ni. Tak sabar nak main, nak ganti siapa yang coklat ni sekejap gini. Ya Allah, Kenzie mati juga. Terkangkang macam tu juga. Banyak kisi tu. Wah, ibarat orang macam tu je bunuh Joy. Joy ni macam coklat je ni. Dah malas nak tengok, dah tahu dah siapa menang. Uji item tu kan tak boleh buat tau. Haa? Teleport tu tak payah. Okay, Dia ada sistem tu. Teleport tu bukan tak payah. Tak sesuai combo. Yang lain ni.
Gue tak malah. Sedap pula bunyi tu. Mia, cepat Mia, pakcik nak tengok kamu ulti ni. Dari tadi dah kita ulti. Nampak 16 tu. Nampaknya pasukan Paris sudah kelihatan diam. Tandanya. Sampai terdiam dia orang sini. Okay, baca nak tengok tu, dia tembak-tembak tu. Oh, terbaik tu, sedap tengok. Okey, walaupun mati pun apa. Tak apa. Baca suka, baca suka. Masih suka sebab kamu buatkan pakcik rasa seronok tengok terbang-terbang je tu, menarik. Kamu mati pun tak apa, kejap lagi menangnya. Ya, itu seorang yang. Ui. Siapa dapat ni? Macam berdebar je ni. Oh, dia mati macam tu je. Oh, menakutkan ni. Macam serius je ni permainan ni. Terima kasih bagi durian Kemang Earth, terima kasih. Ha, ni siapa dapat ni memang terbaik lah. Terima kasih.
Weh, dapat dah. Oh yo. Muaz double kill. Oh, triple kill Muaz. Gila Muaz. Yuji. Wah, Yuji dapat. Yuji dapat mega kill. Jangan ni marahi Yuji. Oi, bunuh. No, mati. Si bodoh yang malang. Ya Allah, si bodoh yang malang. Kena karen. Why out, cok? Si bodoh yang malang. Sian dia. Tak baik. Tak baik. Tak baik cakap miau macam tu. Alam ya, macam ni miau dekat alam ya. Cepat hidup. Cepat. Wey, bodoh. Tak menang lagi. Satu kali lagi tak menang. Mana ni? Dikit lagi je. Diorang semua dah hidup, habislah korang. Ini betul-betul, inilah perlawanan yang kita mahukan. Macam mana perlawanan Wakil Malaysia macam ni. Ini yang kita nak, yang merah, pasukan merah ni. Yang pasukan biru ni, pasukan Malaysia. Confident menang. Kerja sikit. Pakcik nak steam apa? Kenapa? Aduh, kenapa semua astaga. Ini betul-betul lah dua ni main untuk negara ni. Pakcik and skin di road ball. Boleh. Kenapa ayam makan ayam pakcik? Manalah pakcik tahu. Mika. Siapa yang kena bunuh tu? Miau kena bunuh. Astaghfirullahaladzim. Miau macam tu. Tak jaga miau ni. Rasanya miau punca lah. Ada tidur randut tadi. Itulah miau. Kena jaga tu tu miau. Dijaga. Cik akan punca ni miau. Tapi kenapa Jokowi tu macam tak boleh nak ni je. Saya nak lari dah dia. Dah mati dah macam tu aja. Nak dibunuh. Nasib baik lah. Enggak balik cok. Dia melayan aku cok. Dia melayan ni sini dia tak balik. Betul. Adi post dia cok.
Kita tukar Sofia dekat tempat sini, Escobar sebelah kanan ya. Sebab dia kata Sofia is poster. Jadi Sofia kamu sebelah ni. Escobar masuk dekat Chocobi. Yuji masuk situ. Mio kanan. Ha, kita bagi Sofia kanan. Sian Sofia. Chocobi duduk dekat situ. Eh, apa Sofia di situ tu? Tak malu kau dah hina-hina duduk situ. Orang dah hina-hina duduk situ. Mana si ni? Kesian tau. Okay. Dah. Ha, kita tengok diorang. Boleh tak diorang survive tanpa Sofia? Kesian Sofia dikatakan sebagai...